Okey, uh, jadi alhamdulillah alamin pada hari ini kita akan sambung uh, pada uh, topik seterusnya iaitu berkaitan akidah Islam iaitu al-ghaib -Ghoy, al-ghaibias atau bughaibiah Al di sini. Itu kita akan uh, cuba berbincang, berkongsi berkaitan beriman kepada malaikat, beriman kepada hari kiamat ataupun tanda-tanda hari kiamat, ramalan hari kiamat eh. Okey. Okey, jadi kalau kita lihat pada ayat al-Quran ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah berfirman dalam surah Al-Baqarah ni ayat 1 hingga 3. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Alif lam mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu dalam surah Al-Baqarah ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala uh, menyatakan uh, bahawa alif lam mim itulah dia kitab ini Al-Quran yang tidak ada sebarang syak padanya tentang datangnya dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan ia merupakan petunjuk eh, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa lil mutakin orang yang bertakwa dan siapakah itu orang-orang yang bertakwa iaitu orang-orang yang beriman kepada perkara-perkara yang gaib ha, perkara-perkara yang gaib jadi di sini saya ingin kaitkan bahawa ha, antara ciri yang pertama di sini yang dinyatakan oleh Allah SWT dalam surah Al-Baqarah ialah orang yang bertakwa yang pertama itu dinyatakan orang-orang yang beriman kepada perkara-perkara yang gaib jadi pada hari ini kita akan cuba sentuhlah tentang apa itu perkara-perkara yang gaib. Dan seterusnya dalam ayat ini Allah menyatakan. Dan mendirikan, mengerjakan sembahyang serta membelanjakan atau mendermakan sebahagian dari rezeki yang kami berikan kepada mereka. Eh, jadi di sini Allah menyatakan ada tiga ciri orang yang bertakwa tu. Yang mengambil Al-Quran, menjadikan Al-Quran sebagai petunjuknya. Iaitu pertama beriman ataupun uh, percaya kepada perkara gaib. Kemudian mendirikan solat dan bersedekah atau mendermakan harta yang Allah kurniakan kepada mereka mereka eh. Ini adalah surah Al-Baqarah ayat satu hingga tiga. Okay, jadi uh, berkaitan ayat ini, Ar-Rawif Al Al-Asfahani iaitu uh, uh, penulis ataupun uh, pengarang bagi Mufradatul Quran mengatakan bahawa perkataan-perkataan Al-Ghaib yang ada dalam ayat itu ialah merujuk kepada setiap perkara yang berada di luar upaya panca indera untuk mencapainya. Uh, ayat itu setiap sesuatu yang terselindung dan tidak terjangkau oleh panca indera manusia. Uh, maksudnya Ya, raib sesuatu yang kita tak nampak lah. Ha, kalau benda yang kita nampak, itu tak dinamakan sebagai raib. Eh, itu nama yang zahir. Eh. Ha. Jadi raib perkara kita, tak, yang kita tidak nampak. Jadi istilah al ghaibiyat kadang-kadang ha, sebelum ni kita dengar dinamakan dengan perkataan as-sam'iyat. Eh. al ghaibiyat perkara-perkara raib. -perkara as-sam'iyat mempunyai konten yang sama dengan al ghaibiyat Cumanya as-sam'iyat tu ialah merujuk kepada perkara-perkara yang tidak ada jalan lain untuk manusia mengetahuinya kecuali melalui perkhabaran yang didengari, yang didengari daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Al eh, jadi, Sami'a ah mendengar As-Sam'iyat perkara-perkara yang didengar. Perkara-perkara eh, tu -perkara itu kita tidak dapat lihatnya kecuali kita mendengar tentang cerita yang sohehnya melalui Al-Quran dan As-Sunnah. Itu Al-Ghaibiyat As-Sam'iyat perkara yang sama lain. Eh. Jadi yang pertama kita akan sentuh berkaitan beriman kepada kepada malaikat beriman kepada malaikat termasuk dalam rukun iman ha, dan ada pada yang rukun iman yang keenam tu beriman kepada malaikat ha, jatuh yang nombor dua lah eh. yang pertama beriman kepada Allah kedua beriman kepada malaikat jadi cara kita beriman kepada malaikat tu bagaimana kita kena percaya dengan jazam eh. percaya secara jazam jazam tu dengan uh, kepercayaan yang yakin yang sungguh-sungguh 100% eh. 100% yang yang putus orang kata ha, percaya secara putus secara 100% bahawa malaikat Allah Wa SWT itu ada. Eh, mereka adalah makhluk yang diciptakan daripada cahaya tidak pernah menderhakai perintah Allah sentiasa patuh menjalankan tugas yang dipertanggungjawabkan kepada mereka. Eh. Kemudian kita percaya kepada malaikat ini dengan keyakinan berdasarkan perkhabaran ataupun ayat-ayat Allah SWT sama ada melalui ayat-ayat Al-Quran ataupun hadis Nabi SAW eh. termasuk aa, dalam aa, beriman kepada malaikat ni perkara-perkara yang gaib eh. sebab malaikat benda yang tidak nampak dan kita kena percaya wajib mempercayainya kerana termasuk dalam rukun iman eh. tapi bagaimana kita nak mengetahui tentang malaikat ni kita hanya dapat tahu melalui Al-Quran dan As-Sunnah sahaja eh. jadi dalam Al-Quran dan Al-Hadis ada menceritakan tentang malaikat eh. kesemuanya itu menyentuh antara nya berkaitan bagaimana penciptaan malaikat itu daripada cahaya kemudian perbezaan sifatnya atau fizikalnya sifat sifat kejadian malaikat itu berbeza dengan manusia iaitu malaikat itu tidak makan tidak minum tidak tidur tidak ada nafsu dan sebagainya sangat berbeza kerana manusia manusia dihiasi dengan nafsu yang akhirnya dengan nafsu itulah menzahirkan ataupun adanya perlakuan yang baik dan yang buruk eh malaikat tidak ada nafsu Lalu malaikat itu bersifat aa, dengan penuh ketaatan kepada Allah SWT. Lah, eh. Kemudian malaikat itu tidak mempunyai bentuk yang tertentu. Aa, tapi malaikat itu ada sayap. Aa, dinyatakan ada sayap. Sebagaimana yang kita pernah dengar mungkin sebelum ni dikatakan bahawa malaikat Jibril itu ada 600 sayap. Eh. 600 sayap. Sekiranya dikepakkan atau dikembangkan satu sahaja sayap dan saya uh, atau gelaplah uh, dunia ini bumi ini eh. dan malaikat tu juga boleh menjelma dalam rupa manusia dia, eh? Yeah, hey. okay, ni contohnya dalam ayat Al-Quran iaitu berkaitan malaikat-malaikat ni rombongan malaikat menemui Nabi Ibrahim AS dalam surah Hud ayat 69 A'udzubillah minasyaratan rajim Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim abil bushra qalu salama qalas salam fama labitha an ja'a bi'ijlin hanid dan sesungguhnya telah datang malaikat utusan-utusan kami kepada Nabi Ibrahim dengan membawa berita yang menggembirakan eh bil berita gembira lalu mereka memberi salam qalu salama ha, malaikat-malaikat ni berjumpa Nabi Ibrahim dengan menyatakan salam memberi salam kepada Nabi Ibrahim dengan berkata eh salam sejahtera kepada mu wahai Ibrahim lalu Nabi Ibrahim pun menjawab salam sejahtera kepada kamu qala salam kemudian tidak berapa lama daripada itu Nabi Ibrahim eh, mengeluarkan untuk menjamu mereka tu iaitu malaikat seekor anak lembu yang dipanggang bagaimana uh, bentuk malaikat itu yang berjumpa dengan Nabi Ibrahim sehingga Nabi Ibrahim boleh menjawab salam mereka eh, dan menghidangkan makanan. Eh, bagaimana kita tahu tadi, malaikat tidak makan. Uh, tapi ini menunjukkan, menzahirkan cara penghormatan atau cara memuliakan tetamu eh, di sini. Eh, berkaitan Nabi Ibrahim uh, uh, yang menemui malaikat-malaikat uh, yang berjumpa dengan Nabi Ibrahim AS. Jadi, malaikat itu menyerupai, secara logik ini di sini, menyerupai manusialah eh, berjumpa dengan Nabi Ibrahim AS. Kemudian ada juga dalam Al-Quran menceritakan berkaitan malaikat itu menemui Maryam. Ha, Maryam AS. Eh. Maryam ni perempuan. Ha, Maryam ni ialah ibu kepada seorang Nabi. Eh. Nabi Isa. Isa bin Maryam. Ha, Nabi Isa. Okay, bagaimana ayat Allah SWT itu dalam surah Maryam ayat 7. A'udzubillah minasyaitan al-rajim. Fattakhazat min dunihim hijabah. Fa'arsalna ilaiha ruhana. Fatamasala laha basharon Kemudian Maryam membuat dinding untuk melindungi dirinya dari mereka. Maka kami hantarkan kepadanya roh dari kami. Lalu ia menyamar diri kepadanya sebagai seorang lelaki yang sempurna bentuk kejadiannya. Fatamas talalaha. Jadi malaikat atau roh yang dihantar oleh Allah SWT itu menyamar seumpama seorang lelaki yang sempurna. Jadi malaikat yang jumpa Maryam itu Menyerupai seorang lelaki. Jadi di sini dapat kita lihat dengan ayat ini juga membuktikan bahawa malaikat itu bukan hanya bukan bukan sahaja diutuskan untuk menghantar wahyu, mengutuskan wahyu kepada para nabi dan para rasul. Ha, tapi dihantar juga kepada insan eh manusia pilihan, manusia tertentu yang mulia, yang suci, yang bersih eh seumpama Maryam ini. Maryam ini bukan nabi eh sebab dia perempuan. Ah sebagaimana kita tahu nabi tu daripada kalangan orang lelaki tapi mariam ni orang perempuan tapi malaikat menjumpai berjumpa dengan mariam ini dalam bentuk lelaki. Aa, jadi ada insan istimewa yang tertentu yang Allah pilih untuk dihantar malaikat kepadanya eh. Okay, kemudian malaikat ni sifatnya sentiasa beribadat. Sebagaimana dalam surah al-anbiya ayat 19, azza bilam syaitan rajim walahu ma fis samawati wal arq wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa yastahsirun dan ingatlah segala yang ada di langit dan di bumi adalah milik punya Allah SWT. Dan malaikat-malaikat yang ada di sisinya itu tidak membesarkan diri. Aman, tidak bawa, tidak takbur Eh. Dan tidak enggan daripada beribadat. Ha, tidak enggan. Maksudnya sejasa patuh. Tidak pernah merungut. Tidak pernah membantah. Ha, patuh beribadah kepadanya dan tidak pula mereka merasa penat dan letih. Tidak penat, tidak letih. Eh. Sebab malaikat tu bukan manusia. Kalau manusia tu dihiasi dengan nafsu, dihiasi dengan tenaga yang terhad, akan merasai penat, letih dan sebagainya. Tapi malaikat ni bukan manusia, tidak ada nafsu. Dan tenaganya tidak menyerupai tenaga manusia. Eh. Malaikat ni tidak penat, tidak letih. Sentiasa beribadat Jikalau mereka tu diperintahkan untuk sujud sehingga hari kiamat, nasihatnya mereka akan sujud sehingga hari kiamat. tidak bangun-bangun. Eh, sebab mereka tu sudah sepatu. Eh. Dan disambung lagi dalam surah Al-Anbiya, ayat tadi, ayat 19. A'udzubillah syaratan rajim. Ini ayat ayat 20. Eh. typing error. Yusabbihunallayla wannahara la yafturun. Mereka itu iaitu malaikat sentiasa beribadat malam dan siang dengan tidak berhenti-henti la turun, tidak berhenti-henti eh? sebab malaikat tidak penat dan tidak letih. Bagaimana kita tahu juga malaikat tu yang wajib diketahui sebelum ni pernah ada ada 10 malaikat yang wajib diketahui bersama tugas-tugasnya. Eh. Yang pertama Jibril Dinamakan juga Ruhul Amin dalam Al-Quran ataupun Ruhul Kudus, Iaitu Ruh tu Ruh lah. Ruh, Ruhul Amin nama malaikat Jibril. Ruhul Qudus. Ruh yang suci. Eh, yang ditugaskan untuk menyampaikan wahyu kepada para Rasul. Sebagaimana ha, dalam surah Al-Baqarah ayat 87. Malaikat Jibril itu tugasnya untuk menyampaikan wahyu. Sebagaimana kita telah baca sebelum ni dalam uh, surah yang kita, yang kita nyatakan iaitu Allah telah mengutuskan rasul-rasul daripada kalangan malaikat dan kalangan manusia. Ha, di kalangan malaikat inilah dia namanya iaitu malaikat Jibril eh. Kemudian malaikat Mikael, Mikail, ah ha, Mikal dalam Al-Quran Mikail, ah ha, Mikail tegasnya menurunkan hujan dan memberi rezeki. Ha, dalam surah Al-Baqarah ayat 98 boleh rujuk. Kemudian Israfil meniupkan sangkakala pada hari kiamat dan surah An-Naba ada Izrail mengambil roh manusia. Tugas Israel ni mengambil roh manusia atau mencabut nyawa. Eh, ada pembantu dia. Bagaimana eh. so, ini dalam surah As-Sajdah, Al surah Al-An'am. Kemudian ada lapan malaikat memikul arash. Ha, tidak dinamakan siapakah nama malaikat itu tapi ada malaikat yang ditugaskan untuk memikul arash. Ha, boleh lihat dalam surah Al-Haqqah eh, ayat 17. Lapan malaikat memikul arash. Kemudian ada malaikat namanya Ridwan. Ridwan. eh menjaga syurga dan dibantu dengan beberapa malaikat. Ah dan surah Ar-Ra'd ayat 23 hingga 24. Kemudian ada nama malaikat Zabaniyah. Ha, malaikat Zabaniyah ni malaikat yang sangat digeruni, ditakuti oleh manusia dan jin. Eh sebab tugas malaikat ni, Zabaniyah ni dia menjaga neraka. Ha, ada 19 malaikat menjaga neraka, tis'ata'asyar eh. Ah ha, 19 malaikat diketuai oleh Malik Ha, malaikat Malik ni ketua penjaga, ketua malaikat penjaga neraka. Ha, nama malaikat penjaga neraka tu Zabaniyah. Ha, mereka ni menjaga neraka. Boleh lihat dalam surah Al-Alaq, ayat 17 hingga 18, Al-Mudathir, 27 hingga 30, Az-Zukhruf, ayat 77. Kemudian ada nama malaikat Kiraman Katibin. Dalam Quran eh? Kiraman Katibin, iaitulah Kiraman yang mulialah lah, Katibin yang menulis. Katibin, Kataba menulis, Katibin penulis-penulis. Ha, itu malaikat ni tugasnya untuk menulis iaitu sebagai iaitu namanya rakib dan atid rakib atid dinamakan sebagai malaikat yang menulis menulis amalan baik amalan yang tidak baik eh, yang buruklah mencatat amalan manusia boleh lihat dalam surah al infitar ayat 10 hingga ayat 12 ada juga malaikat namanya mungkar nakir ditugaskan menanyakan orang dalam kubur a, bertanya kepada mati dalam kubur tu tentang uh, Tuhan, uh, uh, tentang penyembahannya bagaimana, tentang agamunya bagaimana, Nabi dan lain-lain. Eh. Adanya persoalan dalam kubur. Eh. Persoalan dalam kubur ni ada banyak isu. Ada eh. ha, yang mengatakan pandangan tidak adanya persoalan atau azab kubur. Ha, berdasarkan benda hadis-hadis tertentu. Ha, tapi kita beretikot percaya ada malaikat yang ditugaskan untuk bersoal-jawab, bersoal, menanyakan kepada orang yang telah mati dalam kubur. Kemudian ada juga para malaikat yang ditugaskan kerjanya meminta ampun kepada Allah Subhanahu taala untuk orang-orang yang beriman aa, dan berdoa kebahagiaan kebahagiaan mereka di dunia dan akhirat. Eh, bagaimana kalau uh, pernah dengar uh, satu hadis berkaitan uh, bacaan surah Al-Fatihah? Eh. Apabila imam membaca dan solat doa imam membaca surah Al-Fatihah wa dhalin. Imam akan baca amin. Makmum pun akan baca amin. Dan dalam sebuah hadis, Rasulullah SAW menyatakan man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikah. Siapa yang bersamaan, maknanya seiring bacaan aminnya dengan uh, bacaan malaikat, maka akan gufirullahu ma taqad dama min zambi. Akan diampunkan dosa-dosanya yang sebelum itu. Ha, jadi malaikat tu, apabila imam setiap kali solat tu membaca walabdol, Allin akan ada malaikat yang mengaminkan. Amin. jadi malaikat aminkan, imam amin, makmum pun amin. Apabila serentak seiringan maka akan diampunkan dosa-dosanya sebelum itu iaitu dosa-dosa kecil eh. Jadi tugas malaikat di situ dapat lihat ada tugas malaikat yang berdoa lah meminta keampunan eh, kepada orang-orang yang beriman eh, dan melakukan amal soleh. Nah, ini antara tugas-tugas malaikat. jadi apa kesalahan? kesan kita beriman kepada malaikat? Apa kesan apabila kita benar-benar beriman? Kalau kita setakat tahu tapi tidak beriman dalam arti kata yang sebenar, etikat yang betul-betul 100%, ha, susah lah eh. Tapi kalau kita beriman dengan keyakinan yang betul, yang mantap, maka ini kesan yang kita akan dapat lihat eh. Kita akan terhindar yang pertama, terhindar dari prasangka dan khurafat tentang malaikat dan alam ghaib. kita percaya malaikat tu bagaimana sebagian kita telah pelajari daripada cahaya, ha, taat, tidak menyerupai eh, manusia, aa, boleh berbentuk manusia dan bagai-bagai bentuk yang lain eh. Tapi aa, kalau kalau kita tidak aa, beriman, kita akan tergugatlah. Mungkin orang kata malaikat boleh menyerupai begini. Kita pun percaya eh, percaya dan sebagainya lah eh. Dan kemudian kesan yang kedua, istiqamah dalam melaksanakan kebaikan dan ketaatan. Aa, bila kita percaya adanya malaikat munkar nakir yang bersalah jawab dalam dalam kubur, adanya malaikat yang mencatat kiram katibin, rakib dan atid eh, maka kita akan sentiasa berwaspada berhati-hati berfikir-fikir untuk melakukan sesuatu amalan atau satu perbuatan eh sama ada baik akan ditulis oleh malaikat yang mencatat kebaikan kalau yang buruk yang jahat akan dicatat oleh malaikat yang mencatat kejahatan maka kita akan menjadi dengan demikian akan menjadi kita sentiasa istiqomalah dalam melakukan kebaikan sebab takut akan dicatat kejahatan-kejahatan kita eh yang seterusnya buku-buku catatan tu akan diserahkan akan diberikan kepada kita pada hari kiamat. Kemudian yang ketiga, kita akan sabar berterusan berjihad di jalan Allah. Berjihad ni maksudnya berjuang di jalan Allah dalam erti kata yang yang pelbagai lah. Eh. Bukan semata-mata berperang, menuntut ilmu pun berjihad, menolong orang susah pun berjihad dan sebagainya. Tidak putus asa dan sentiasa tenang dalam kehidupan kita. Okey, kemudian kita masuk pada beriman kepada hari kiamat. Di okay, dalam surah dalam surah Al-A'raf ayat 187 Allah Subhanahu wa ta'ala telah berfirman A'udzu billahi minasyaitanir rajim yas'alunaka 'anil sa'ati ayyana mursaha mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad tentang hari kiamat eh anisaa as-sa'a tu ialah hari kiamat bilakah masa datangnya hari kiamat itu eh kul innamal ilmuha inda rabbi sesungguhnya pengetahuan mengenai hanyalah ada di sisi Tuhanku. La yujalliha. Tidak ada siapa pun yang menerangkan kedatangannya. Li pada waktunya, melainkan dia. Eh? Illahu. Saqulaz fi samawati wal ardi la ta'tikum illa bagtah. Huru hari kiamat itu amatlah berat. Bagtah. Eh? Bagtah itu berat. Amatlah berat. Menggerunkan makhluk-makhluk yang ada di langit dan di bumi. Ia tidak datang kepada kamu melainkan secara mengejut. Ha, bagtah itu mengejut. Eh? Mengejut. Bagtah. Mengejut. Saqulaz. Sebab tadi berat sakulas si sama wal ardh berat eh. Yasalunaka kaannaka hafiyun anha. Mereka bertanya kepadamu seolah-olah engkau sedia mengetahuinya. Katakanlah kul inna ma ilmuha indallah. Katakanlah sesungguhnya pengetahuan tentang hari kiamat itu hanyalah di sisi Allah Subhanahu wa taala walakin aktsarun nasi la ya'lamun tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Jadi ada orang bertanya kepada Nabi Muhammad SAW tentang hari kiamat. Lalu Nabi Muhammad menjawab menerusi firman Allah SWT dalam surah Al-A'raf ini. Eh. Iaitu tidak ada siapa pun yang tahu bila berlakunya hari kiamat. Akan tetapi hari kiamat itu adalah satu yang sangat dahsyat. Eh. Dan percaya kepada hari kiamat ini termasuk dalam rukun iman. Ha, siapa yang tak percaya rukun iman yang kelima tentang hari kiamat, maka rosaklah imannya dan boleh menjadi orang yang kufur. Eh. Tidak beriman dengan sebenar-benarnya. Eh. Okay, jadi hari kiamat tu ialah hari pengakhiran kehidupan kan jadi bagaimana cara kita beriman hari kiamat eh jadi hari kiamat itu ialah meyakini secara jazam juga secara putus etikot yang 100% 100% bahawa kehidupan dunia bukan kekal abadi tidak kekal maknanya akan hancur binasa kan dan kita meyakini bahawa kehidupan ini akan berakhir dengan adanya kematian meyakini kemudian kita yakin juga tentang ada berlakunya kehancuran alam semesta alam yang ada ni akan hancur dan kemudian adanya disusuli dengan hari kiamat iaitu hari manusia dihidupkan dibangkitkan semula selepas dimatikan kali pertama eh kali pertama dimatikan kemudian kita meyakini bahawa tidak ada lagi kehidupan selepasnya tidak kita kena yakin tidak ada lagi kehidupan selepas kehidupan selepas kematian tadi eh dalam al-Quran menyatakan bahawa kita akan ada ah ha, kema, dua kematian iaitu pertama sebelum dilahirkan tu maksudnya belum hidup, mati, kemudian hidup kemudian akan dimatikan kali kedua, kematian yang sementara, kemudian akan dihidupkan semula ha, kehidupan yang dekat abadi selepas hidup yang kali kedua itulah tidak akan ada lagi kehidupan selepasnya eh, dalam satu hadis menyatakan bahawa apabila ahli syurga dan ahli neraka telah dua-dua masuk ke syurga dan juga ke neraka, maka Allah Allah menunjukkan atau menunjukkan kepada dua golongan ini satu simbolik eh aa, dengan seekor kibas ah seekor kibas kibas tu dimaksudkan ialah kematian lalu disembelihlah kibas tadi di antara ahli neraka ahli tadi lalu matilah kibas tadi lalu menunjukkan bahawa dengan matinya kibas tu kibas tu ialah, ialah ialah kematian eh dengan matinya kematian maka tidak ada lagi kematian ah ha, di simbolik macam tu eh maksudnya kematian disimbolkan Uh, diumpamakan akan seperti kibas seekor kambing lalu dimatikan kibas tadi atau dimatikan kematian maka tiada lagi kematian selepas itu maka ahli neraka akan rasa menyesal dalam neraka ahli syurga bergembiralah sebab ah, berada dalam tempat yang penuh dengan kenikmatan eh dan keselesaan kemudian banyak dalil ayat al-Quran yang menceritakan tentang akan berlakunya hari kiamat eh, hari kiamat itu antaranya kalau kita lihat di sini ialah dalam surah Al-Hajj ayat 7 A'udzubillah syaitan rajim Fa anna sa'ata la fiha Fa anna Allah haya ba'asul ma'am kubur Artinya Dan bahawa oh, sesungguhnya hari kiamat tu tetap akan datang Akan berlaku Tidak ada syak Sesungguhnya Allah akan membangkitkan Sesiapa yang ada dalam kubur A Orang yang mati dalam kubur akan dihidupkan semula Ini dalil nakli eh Sebenarnya kita nyatakan sebelum ni Untuk mengetahui tentang peristiwa-peristiwa yang kita tak nampak ni Luar Kena ada dalil Ada dua dalil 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 naqli dan juga dalil akli eh dalil naqli daripada al-Quran ini antaranya surah ad surah al-hajj ayat 7 kemudian ada juga dalam surah az-zumar ayat 68 eh yang bermaksud dan sudah tentu akan ditiup sangkakala sangkakala eh maka pada waktu itu matilah makhluk-makhluk yang ada di langit dan di bumi kecuali sesiapa yang dikehendaki Allah kemudian ditiup sangkakala sekali lagi maka dengan serta-merta mereka hidup ha, bangun berdiri menunggu untuk uh, dibicarakan uh, untuk menerima keputusan atau kesudahan kehidupan masing-masing lain eh. mana arahnya eh, ke arah neraka atau syurga eh. kemudian ada juga dalam surah az-zalzalah ayat pertama eh auzubillahi minasyaitanir rajim idza zil ardu zilzalaha apabila bumi digegarkan dengan gegaran yang sedahsyat-dahsyatnya uh, jadi itu bukti adanya hari kiamatlah eh. itulah hari kiamat bumi akan digegarkan dengan dahsyat dahsyatnya Itu dari nakli ada banyak, saya cuma nyatakan tiga. Jadi selain daripada dari nakli, kita juga menggunakan dari akal eh, dari akal logik Bagaimana hari kiamat tu betul-betul berlaku bukan hanya dongeng, bukan hanya cerita kosong eh. Jadi dalil aklinya ialah pertama adanya hari kiamat itu membuktikan keadilan dan kebijaksanaan Allah eh. Sebagainya kita tahu Allah ataupun Tuhan semasa alam itu maha adil, maha bijak. Kalau Allah tidak mengadakan atau menjadikan atau mewujudkan hari kiamat, hari perhitungan amal baik amal buruk tu, maka tidak adil Allah Subhanahu taala eh. Sebab di dunia ini dan dalam kehidupan dunia ni, bumi ni ada orang yang zalim. Ada orang yang kaya secara secara zalim kan, mengambil hak orang lain, berjudi dan kaya raya. Kalau tidak adanya hari kiamat, maka tidak adil Allah eh sebab tidak memberikan uh, perhitungan yang, yang selayaknya. Sepatutnya orang zalim akan menerima kezaliman juga. Eh, orang Orang yang baik akan menerima kebaikan. Eh. Lalu dengan adanya hari kiamat membuktikan adanya keadilan dan kebijaksanaan Allah SWT. Kemudian yang kedua, kehidupan manusia di dunia bukanlah sia-sia. Eh, manusia tidak diceritakan saja-saja. Tapi manusia itu ada matlamat yang sebenarnya iaitu mentaati Allah, membuat kebaikan menuju satu kehidupan yang kekal abadi iaitu kehidupan selepas kematian. Kemudian, hari kiamat ini juga membezakan kehidupan manusia daripada makhluk lain. Eh, kalau manusia yang tidak berakal, mereka itu tidak ada perhitungan pahala dosa. Tapi manusia yang berakal itu berbeza, lalu manusia itu akan dihitung baik, buruknya eh, kehidupan semasa di dunia itu. Kemudian fitrah manusia itu sukakan kepada ganjaran dan pembalasan. Eh. Kalau di dunia ini macam pelajar juga, sekiranya baik, dapat buat SMA yang terbaik, dapat markah 100. Suka. Tapi kalau buat kebaikan, buat yang terbaik, lengkap, komplit, tapi dapat markah kosong, tak ada markah ataupun 20. Ah. Ha. Maka nampak macam tak adil eh. Ha. Jadi dengan sebab fitrah manusia itu suka ganjaran, maka adanya hari kiamat itu adalah sangat-sangat adil kerana Allah akan memberikan ganjaran yang selayaknya, eh. Sebagainya dinyatakan dalam ayat Quran, satu kebaikan tu akan diganjari dengan 70, ah 70 kebaikan dan sebagainya eh? dan lebih banyak lagi apabila berlaku dalam bulan Ramadan. Kan dalam bulan Ramadan tu satu kebaikan Allah akan ganjarkan tumbuhkan, gandakan sehingga tujuh puluh kali ganda dan lebih banyak lagi. Ha, itu pulang pada Allah berapa yang Allah nak bagi. Eh. Kemudian logiknya setiap yang bermula pasti akan berakhir. Ha, kalau kita tengok, tengok pada pokok, pokok tu yang daripada tak ada hidup kemudian akan uh, mati dan tak ada. Ha, setiap kehidupan pasti akan berakhir. Kemudian makhluk yang dah mati akan hidup semula eh, seperti rumput. Ha, rumput yang hidup mati kemudian cabut esok akan tumbuh lagi rumput amatnya ha, dekat di situ adanya kehidupan selepas kematian eh itu dari akal eh kemudian hari kiamat tu ada banyak nama eh hari kiamat banyak nama hari kiamat hanya satu nama sahaja yang dikenali secara umum hari kiamat hari kebangkitan eh tapi hari kiamat itu dapat digambarkan melalui nama-nama yang dinamakan sebenar peristiwa yang berlaku eh jadi nama hari kiamat itu yang banyak itu melambangkan peristiwa yang berlaku pada nama itu. Ah ha, iaitu melibatkan pada dua perkara lah. iaitu a prosesnya gambaran tentang proses dan perangkat perangkat berakhirnya alam ini dan juga gambaran suasana yang berlaku pada hari kiamat eh. Bagaimana kalau kita kat sini? Okey bagaimana gambaran proses atau perangkat berakhirnya alam ini nama hari kiamat tu al-waqiah iaitu hari kejadian. Maksudnya hari yang kiamat tu hari hari yang betul-betul jadi hari Kiamat tu namanya Al-Waqi'ah. Jadi Al-Waqi'ah tu nama lain bagi hari kiamat. Kemudian Al-Zalzalah, hari berlakunya gegaran. Proses hancurnya dunia tu gegaran, maka hari kiamat dinamakan Hari Al-Zalzalah. Al-Zalzalah juga hari kiamat. Kemudian Al-Qari'ah, hari yang menggemparkan. Yang menakutkan, Al-Qari'ah. Maka Al-Qari'ah tu juga nama hari hari kiamat berdasarkan proses berakhirnya alam. Eh? Kemudian nama hari kiamat juga berasaskan atau berdasarkan suasana yang berlaku iaitu Yaumul Ba'fi, hari kebangkitan. Iaitu hari kebangkitan manusia daripada kematian dalam kubur tadi dibangkitkan semula. Maka hari kebangkitan. Ataupun Yaumul Tarabun, hari penyesalan atau kerugian. Kerana pada hari itulah manusia yang tidak banyak melakukan kebaikan menyesal Eh, kalaulah aku dulu hidup buat kebaikan begini begini masa saya aku dapat begini begini ah ha, menyesal eh hari berlakunya penyesalan yang tidak dapat dikembalikan semula eh menyesallah eh hari hari penyesalan dijadikankan juga yang Ayam, yamul hari perkumpulan Itu pada hari itu berlakunya perkumpulan secara besar-besaran eh ah ha, orang yang pernah hidup daripada zaman Nabi Adam hinggalah manusia terakhir pada zaman Muhammad semua sekali dihidupkan, dikumpulkan pada satu tempat. Ha, Yamul Hashar atau Yamul Mahsyar. Eh, hari perkumpulan. Atau Yamul Hisab. Kerana adanya perhitungan. Aa, kiraan pahala dosa. Aa, perhitungan. Namakan hari hisab. Ataupun Yamul Jaza. Hari pembalasan. Adanya pembalasan. Orang yang jahat mendapat aa, kejahatan yang selayaknya. Orang yang banyak buat kebaikan akan mendapat kebaikan yang selayaknya. Eh, yamul Jaza. Hari pembalasan. Ataupun Yamul Khuld hari yang kekal. Ha, hari kiamat itu adalah hari kekal yang mana tidak ada hari lagi selepas hari, -hari itu, tidak akan ada kematian, maka akan berkekalanlah selama-lamanya kerana kematian tadi dinyatakan tidak ada lagi kematian kerana kematian telah dimatikan. Ha, kematian, telah dimatikan. Ha, kematian telah dimatikan, tidak ada lagi kematian. Eh. Dan ada juga dinamakan Yamul Akhirah, hari, ter, hari pengakhiran. Eh. Hari akhir, tidak ada hari lagi yang akhir lepas tu kecuali hari itu ialah hari hari akhir, eh. Yamul -akhirah" akhirat, hari akhirat. Itu antara nama-nama yang menggambarkan tentang hari kiamat. Eh, banyaknya nama menggambarkan banyaknya peristiwa yang berlaku. Eh. Itulah nama-nama lain bagi hari kiamat. Eh. Okey, apa hikmah aku akan menceritakan tentang hari kiamat? Hikmahnya ialah, apa sebabnya? Ialah sebabnya pertama, orang musyrik ini tak mempunyai, mempercayai, mempercayai timbunnya hari kiamat. Eh, lalu Allah menghantarkan, mengutuskan, menurunkan wahyu ayat Quran menceritakan tentang adanya hari kiamat. Jamat, Eh. Okey. Kemudian yang kedua, gambaran hari kiamat oleh orang Yahudi dan Nasrani itu salah eh, tidak tepat. Dan mereka beranggapan hari kiamat itu bukan gambaran yang sebenarnya. Lalu Allah menghantarkan, menurunkan, memahyukan ayat-ayat Quran menceritakan tentang itu yang sebenar tentang hari kiamat. Sebab hari kiamat tu hari akan datang, manusia tidak tahu bagaimana eh. Lalu Allah menerangkan yang selayaknya lain eh, ayat-ayat Al-Quran. -ayat Kemudian kenyataan wujudnya hari kiamat itu menyebabkan umat Islam ada tujuan hidup iaitu manusia itu tidak akan aa, tidak akan buat perkara-perkara yang tidak patutlah. Ha, kalau Allah suruh buat kebaikan mereka akan buat. Yang eh, kerana adanya hari kiamat, adanya hari pembalasan, adanya hari perhitungan, adanya hari syurga raka, eh. Adanya hari hari orang yang akan menyesal ha, maka akan ada tujuan hidup yang sebenarlah. Ha, manusia tidak akan melakukan ha, kejahatan eh akan sedasa berusaha melakukan kebaikan untuk uh, mendapatkan habuan yang selayaknya iaitu habuan di syurga lah, eh. kemudian menundukkan sifat-sifat materialistik atau kebendaan manusia eh. sebagainya dalam surah Al-Jasiyah ni artinya dan mereka berkata tiadalah hidup yang lain selain daripada hidup kita di dunia ini kita mati dan kita hidup silih berganti dan tiadalah yang membinasakan kita melainkan edaran zaman padahal mereka tidak mempunyai sebarang pengetahuan tentang hal itu mereka hanyalah menurut sangkaan semata-mata eh. Jadi orang-orang yang bukan Islam ni mereka ni tidak percaya adanya kematian. Lalu mereka tu hanya beranggapan mereka tu kalau binasa pun hanya akibat daripada berlakunya zaman. Eh. Peredarannya masa tu mereka akan mati-mati. Eh. Sedangkan mereka tu silap. Eh. Mereka tu dan hanya dah sangka saja. Sebenarnya adanya hari kematian eh. dan hari pembalasan. Okey. Seterusnya, kita akan teruskan eh. dan masa pun dah habis ni. Eh. Kita masuk pada alamat atau tanda-tanda hari kiamat. Tanda-tanda eh, hari kiamat ni okay, banyak dalam hadis tentang hari kiamat. Eh. Tapi tidak dijelaskan secara jelas bagaimana bila berlakunya hari kiamat. Eh. Tapi Rasulullah SAW ada menyatakan dalam hadis dalam riwayat Huzaif bin Asid al-Ghifari. Eh. Sebagaimana Rasulullah SAW telah menyatakan iaitu aa, ketika Rasulullah telah tengah berbincang, ketika para sahabat sedang berbincang, lalu Rasulullah SAW telah muncul. Eh. Muncul. Muncul di kalangan orang-orang ataupun sahabat yang sedang berbincang. Lalu baginda Rasulullah SAW bertanya lah, apa yang kita membincangkan? Lalu sahabat bertanya, kami sedang membincangkan atau bercerita-cerita tentang hari kiamat. Lalu Nabi Muhammad SAW bersabda pada saudara yang panjang ni, ini menceritakan tentang hari kiamat lah eh. Dalam bahasa Arab, okay. erti dia Sebenarnya, ia hari kiamat itu tidak akan berlaku kecuali setelah kamu melihat sebelum daripadanya ada sepuluh tanda. Ha, Rasul menyatakan ada sepuluh tanda sebelum berlaku hari kiamat. Ha, baginda salam salam menyebut tanda-tanda pertama asap akan keluarnya asap. Asap asap ni ad dukhon Dalam Quran ada nama surah surah ad dukhon Dukhon tu ialah asap. Kemudian keluar dajjal. dajjal. Yang ketiga ada bah yang keempat terbitnya matahari dari barat yang kelima turunnya nabi Isa anak kepada Maryam yang tadi dinyatakan mereka berjumpa Maryam turunnya nabi Isa dan kita percaya nabi Isa ni tidak meninggal bahkan nabi Isa ni Allah angkatkan ke langit eh, dan Allah menggantikan seseorang yang menyerupai nabi Isa ketika nabi Isa dikejar untuk dibunuh eh kemudian keluarnya yakjud makjud dan berlakunya tiga gerhana iaitu gerhana di timur Gerhana di barat dan satu lagi gerhana di rantau atau jazirah Arab. Nah, eh, seterusnya yang terakhir, keluarnya api dari Yaman yang menghalau manusia ke mahsyar mereka. Ha, ini sepuluh tanda. Eh. Ha, bila berlaku sepuluh tanda ni, ha, mungkin dah nak dekat sangat atau berlakunya hari, hari kiamat tu semakin hampir. Eh, semakin hampir. Sebab Rasulullah telah menyatakan. Eh, ini dalam hadis terbaik imam muslim. Ah, hadis suhaib, terbaik eh, imam muslim selain daripada hadis itu juga, ada juga hadis lain iaitu dalam hadis yang panjang iaitu ketika Jibril berjumpa Nabi Muhammad SAW yang yang ditanyakan tentang tiga perkara tentang apa itu Islam, apa itu iman, apa itu ihsan dan yang terakhir Malaikat Jibril yang menjumpai manusia itu bertanya kepada Nabi tentang apa itu sa'ah. Fa'akhbirni anis anisa'ah. Sa'ah itu hari kiamat. Eh? Lalu artinya? Ha, artinya itu yang saya merahkan. Kemudian dia berkata, berkat beritahukan kepada ku tentang hari kiamat bila ia berlaku lalu Nabi Muhammad SAW menyatakan yang ditanya tidak lebih tahu dari yang bertanya kata ceritakan kepada ku tentang tanda-tandanya -tanda ha, baginda bersabda jika seorang hamba melahirkan tuannya dan jika engkau melihat pengembala kambing yang berkaki ayam tidak berpakaian dan miskin kemudian berlumba-lumba meninggikan bangunannya ha, itu antara tanda-tanda berlakunya hari kiamat ha, yang Rasulullah SAW menyatakan memberitahu kepada Jibril yang menyerupai seorang lelaki eh. Kemudian dalam kitab yang lain, dalam kitab tanda-tanda hari kiamat juga dinyatakan di sini maksudnya daripada Imam Muslim sesungguhnya tanda-tanda kiamat yang pertama kali keluar ialah terbitnya matahari. Ah Ini hadis yang menyatakan antara banyak-banyak tanda tadi daripada 10 tanda, mana yang paling keluar awal eh dan dinyatakan dalam hadis ini iaitu yang pertama kali keluar ialah terbitnya matahari dari barat dan keluarnya binatang dabah kepada manusia pada waktu duha antara keduanya tidak diketahui mana yang kemudian keluarnya tetapi keluarnya secara berturutan yang satu mengikuti yang satunya dalam jangka waktu yang sehat jadi ha, keluar matahari daripada barat itu yang pertama keluar eh. kerana ini menurut hadis sahih imam muslim Okey, Jadi yang terakhir apa tuntutan kita beriman kepada hari akhirat iaitu tuntutannya kita meneliti ayat-ayat Quran tentang hari kiamat supaya berfikir bagaimana kejadian-kejadian yang akan berlaku pada hari kiamat eh kemudian yang kedua merenung hakikat-hakikat kematian kenapa adanya kematian kenapa berlaku kematian eh kemudian kita bertafakur tentang segala fenomena kemusnahan dan kehancuran alam yang berlaku di kita kemudian Aa, dengan beriman, beriman kepada ada akhirat ni akan menghidupkan akhlak mulia dalam diri eh tidak aa, melakukan kejahatan senyata berusaha menjadi yang lebih mulia lah kemudian belum-belum apa melakukan kebaikan kemudian terakhir memperkecilkan kekurangan dan kesilapan manusia eh keseronokan dunia dan cinta kepada harta dan nafsu maka kita kecilkan kita kurangkan kita hilangkan eh keseronokan dunia ini tapi kita belum lembut ber untuk mendapat Uh, kebaikan di dunia di akhirat uh, untuk mendapat syurga lain. Eh. Okey. Okay, ramalan hari akhirat ni sama macam uh, um, alamat hari kiamat eh ramalan. Sebab hari kiamat itu tidak diketahui kecuali ada tanda-tandanya dan tanda-tandanya kita telah kongsikan, kita bincangkan. Maka ia samalah eh. Uh, kita.